Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, masih lagi ramai yang membuat membuat pemerhatian, analisis sendiri, membuat komen dan pandangan sendiri, persoalan sendiri, selepas kekalahan Pakatan Harapan di Sungai Bakap. Walaupun kredit kepada Anwar, kerana walaupun kalah, Kerajaan Negeri Pimpinan di Pulau Pinang adalah DAP, iaitu daripada Pakatan Harapan. Dan saudara-saudara, ada yang mula menyalak kuat di media sosial. Mungkin penyokong-penyokong PN, mungkin penyokong-penyokong PAS, yang berkata kerajaan PH akan tumbang, yang menyimpulkan perkara itu setelah mereka menang di Dun Sungai Bakap. Ada yang kata kerajaan PN tidak lama lagi akan bangkit. PN akan menjadi kerajaan semula. Berkaitan dengan PN, untuk PN menjadi kerajaan semula, ini satu tulisan daripada Syabuddin Husin pada 8 Julai. Kehilangan sokongan bukan Melayu. Beri laluan mudah PN ganti PH ambil alih kerajaan. Secara realiti, kejayaan PH mengetuai kerajaan bukanlah disebabkan parti itu menang secara mutlak dalam PRU15. PH hanya menang 82 kerusi parlimen. Satu kedudukan yang masih jauh daripada angka paling minima 112 untuk membentuk kerajaan. Lantaran itu, hanya dengan kesediaan UMNO BN yang mempunyai 30 kerusi parlimen untuk memberi sokongan. Kemudian diikuti datangnya sokongan dari Sabah dan Sarawak. Secara realiti, kejayaan PH meraih jumlah kemenangan 82 kerusi itu paling banyak berbanding semua gabungan lain. Daripada 31 kerusi PKR tersebut, sebahagiannya juga turut dipegang calon bukan Melayu. Dengan itu, PH boleh dikatakan gabungan yang amat bergantung kepada sokongan pengundi bukan Melayu. Jadi menurut Syabuddin berkata, kehilangan sokongan bukan Melayu, beri laluan mudah PN ganti PH ambil alih kerajaan. Bahkan di dalam tulisan Syabuddin Husin yang lain berkata, kalau di Sungai Bakap petunjuk masa depan yang gelap buat Anwar. PRK Dun Sungai Bakap adalah PRK ke-8 yang diadakan selepas Anwar mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Sebelum ini, PRK telah berlangsung di Kuala Terengganu, Pulau Pulai, Simpang Jeram, Pelangai, Jepak, Kemaman dan Kuala Kubu Baharu. Meskipun PRK Sungai Bakap adalah yang ke-8, tetapi ia merupakan yang pertama kali ditandingi oleh PKR, parti yang menerajui gabungan PH. Dalam konteks parti Semenanjung yang membentuk kerajaan perpaduan, Amanah, DAP dan UMNO telah berjaya mengecapi kejayaan dalam PRK yang mereka sertai. Namun berbeza sekali buat PKR. Selain pertama kali menyertai PRK di Sungai Bakap, apa yang lebih malang ialah pengalaman pertama itu ditimpa dengan kekalahan. Sudahlah begitu, majoriti kekalahan yang diterima dalam PRK kali ini juga lebih besar berbanding PRN Pulau Pinang pada Ogos tahun lalu. Ikut logik, terutama kerana Sungai Bakap adalah tempat kelahiran Anwar, pengerusi PKR Pulau Pinang ialah Nurul Izzah, ahli parlimen Nibong Tebal terletaknya di Dun Sungai Bakap merupakan Menteri Pendidikan Fadlina Sidek, pengarah pilihan raya Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi merangkap timbalan Presiden PKR, ditambah calon PH Dr. Johari adalah seorang yang berkelulusan tinggi. Hakikatnya tak masuk akal sama sekali kekalahan boleh menimpa. Selain itu, menteri-menteri turun berkempen termasuk TPM Zahid. Boleh dikata paling ramai sekali berbanding semua PRK yang lain. Jadi apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan, berkaitan dengan kemenangan Perikatan Nasional di Dun Sungai Bakap, kemenangan Baharu PAS. Ini satu pendedahan
Dan ini yang berlaku kepada Adun Baharu Dun Sungai Bakap, yaitu Abidin. Saudara-saudara, walaupun Pakatan Harapan kalah, Anwar Ibrahim sudah mengumumkan menerima kekalahan ini. Bahkan, Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi juga berkata ini bukan pengakhiran untuk Kerajaan Perpaduan. Namun, saudara-saudara, ini satu kenyataan yang perlu didengarkan oleh penyokong-penyokong Abidin, PAS dan PN, dan terutamanya pengundi PN di Sungai Bakap, menerusi satu kenyataan daripada Harapan Delhi pada Julai 7. Buat kerja, jangan ponteng sidang DUN pula. Netizen nasihat Abidin. Seorang TikTokers Aina memberi pesanan kepada Perikatan Nasional yang telah menang PRK Sungai Bakap. Hai, Assalamualaikum. Dah menang. Dah menang ya. Wah, seronok ya. Tapi ingat sikit ya, sebab kerusi itu memang kerusi korang. Kalau PH menang, itu bonus. Kalau tak menang pun, tak ada kesan apa-apa. Kerajaan Pulau Pinang tetap diterajui DAP. Hah, kan? So, apa lagi? Buat kerja. Jangan bagi alasan pula, nanti kata tak ada peruntukan. Katanya di media sosial. Wanita itu turut pesan satu lagi perkara tentang derma. Lepas tu yang paling sadis, jangan pula minta derma daripada pengundi-pengundi pula. Nanti kata nak buat pusat khidmat. Kalau dah ada pusat khidmat, baguslah, tapi buat kerja. Jangan ponteng sidang dewan pula nanti. Tu jelah nak pesan, kata wanita itu. PRK Sungai Bakap yang menyaksikan Abidin Ismail, calon daripada PAS ataupun Perikatan Nasional yang menewaskan calon Pakatan Harapan Dr. Johari Arifin. Abidin menang dengan memperoleh 14,489 undi, menewaskan pencabarnya Dr. Johari yang meraih 10,222 undi. Beliau menang dengan majoriti 4,267 undi. Jadi saudara-saudara, maksudnya Abidin sebagai adun PAS, adun Sungai Bakap yang baru, telah menerima nasihat daripada netizen, daripada TikTokers melalui komen daripada perkongsian Harapan Delhi. Itu adalah satu nasihat yang perlu didengar oleh calon PN, oleh adun Sungai Bakap. Apapun, tahniah kepada PN dan bekerjalah untuk rakyat. Jadi saudara-saudara, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.